kerana memberi peluang kepada saya untuk sama-sama membahaskan titah menjunjung kasih ucapan Seri Paduka Baginda yang di Pertuan Agong dalam mesyuarat pertama penggal pertama Parlimen yang ke-13. Tuan yang di-Pertua, saya mengambil kesempatan ini juga mengucapkan terima kasih kepada seluruh rakyat di Rantau Panjang kerana sekali lagi memberi, rakyat, memberi mandat kepada saya untuk mewakili parti PAS berada di Dewan Yang Mulia ini. Tahniah yang berhormat. Tahniah Pilihan Raya Umum yang ke-13 Menyaksikan bagaimana Undi Pakatan Rakyat Memperolehi 6,784,671 undi Dan Barisan Nasional Hanya mendapat undi 5,591,808 undi, undi Ini membuktikan bahawa Kerajaan Barisan Nasional Membentuk kerajaan di bawah suara minoriti rakyat bukan suara majoriti rakyat Malaysia. Ya mat, ma yang lain tak payah ganggu ya mat ma ya. Kan yang di Portua. Kalau kita melihat mandat yang diberi oleh rakyat adalah satu amanah yang akan dipersoalkan oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat. Jadi saya mengingatkan kepada semua terutama kerajaan yang memerintah supaya bertanggungjawab di atas mandat yang diberi prinsip federalisme hendaklah dihormati hak-hak rakyat hendaklah dihormati kita tidak mahu eh, kerajaan yang dipilih oleh suara rakyat tetapi dianak tirikan oleh kerajaan eh, persetuan semata-mata kerana berlainan parti yang memerintah kita lihat yang terkini okay, bagaimana Uh, yang terbaru berkaitan dengan pendarat pengeluaran gas yang berlaku di medan PM301, PM302 dan PM325 uh, yang mana projek ini adalah projek pengeluaran baru gas uh, yang bernilai lebih kurang 16 bilion yang mana projek ini memakan jangka masa 5 tahun bermula 2013 kita mendapat makluman projek ini akan didaratkan di Kertih Terengganu. Sedangkan jarak antara tempat pengeluaran gas dengan pantai Kelantan hanya 150 km. Apakah ini keadilan? Sedangkan Kelantan juga sebahagian daripada kerajaan di bawah kerajaan Malaysia. Sepatutnya negeri Kelantan diberi hak untuk memberi peluang pekerjaan kepada rakyat so, negeri Kelantan. Begitu juga kerajaan telah memberi kerjasama. Untuk memberi ruang untuk pembinaan tapak pembinaan gas. Eh, Sedangkan. Eh, tapi jalan, kerajaan ya, perusahaan telah tirikan Dengan mendetakkan panjang. pendaratan gas negeri lain. Begitu juga sebelum ini. Saya belum habis. Minta maaf yang berhormat. Masa amat terhad banyak perlu saya bentangkan Orang baru, di sini. Uh, kita tengok sebelum ini bagaimana pendaratan gas di Songkla. Begitu juga tak bagi, jalan tak bagi jalan jalan. Ke kemudahan yang sepatutnya diberi diletakkan di negeri Kelantan. Ini membuktikan bagaimana kerajaan Barisan Nasional hari ini tidak menghormati suara rakyat. Sebagaimana yang disarankan oleh Duli Yang Maha Mulia Tuanku supaya semua pihak menghormati keputusan pilihan raya. Kalau semua pihak menghormati keputusan pilihan raya sepatutnya royalti untuk negeri Kelantan Tual -tual dikembangkan yang dan ini adalah Yang yang ditetapkan oleh Tuanku Yang Maha Mulia dalam pembukaan majlis pembukaan undang-undang uh, pertama Dewan jelun. Undangan Negeri Kelantan. Yang mana bagi jalan ni, Ahmad? Saya tak bagi jalan. Saya, bagi jalan, ganggu. saya tak ganggu yang baru Makbul saya banyak bekal saya nak kong dekat. yang Yang dipertua, kita melihat bagaimana banyak isu-isu yang berlaku dalam negara kita yang sepatutnya diselesaikan oleh kerajaan. Janji kerajaan untuk membina tempatan banjir di kawasan Rantau Panjang. Sampai hari ini janji tinggal janji. Sedangkan perkara ini telah di, di apa? telah disaran, telah disetujui oleh pihak kerajaan sebelum ini sejak daripada rencangan Malaysia yang ketujuh lagi. Sampai hari ini janji tengah janji. Di mana slogan yang dikatakan janji ditepati, rakyat didahulukan? Jadi sebab itulah saya menyarankan supaya mandat yang telah diberi oleh kerajaan ini tidak disalahgunakan. Kita melihat hari ini negara kita berdepan dengan pelbagai krisis. Kita berdepan dengan krisis ekonomi, hutang negara yang semakin meningkat. Kita tengok kos hidup rakyat yang semakin tinggi, harga barang yang semakin mahal, kos hidup yang semakin meningkat selepas pilihan raya umum yang ke-13. Kita tengok bagaimana masalah rasuah masih berluasa ketirisan yang dilaporkan dalam laporan audit negara yang sangat membimbangkan kita. Krisis akhlak, moral, masalah jenayah semakin meningkat. Dan yang terkini sebagaimana yang disentuh dalam ucapan titah baginda ialah yang paling membimbangkan kita ialah keruntuhan institusi keluarga. Ini cukup membimbangkan kita. Sebab kadar pencerahan dalam negara kita semakin tinggi. Mengikut statistik yang dikeluarkan oleh Jabatan Perdana Menteri, setiap 15 minit berlaku satu kes penceraian di negara kita. Eh, seharusnya kerajaan menangani semua isu-isu yang ada ini dengan serius. Kita tidak mahu negara kita bangga dengan pembangunan ekonomi tetapi rakyat kita runtuh dari segi moral. Eh, moral yang runtuh, akhlak yang runtuh akan menghancurkan pembangunan negara. Kita lihat juga tuan yang di Portua. Bagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dengan izin Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Wahai orang beriman, jagalah diri kamu, jagalah keluarga kamu daripada api neraka. Ini suatu amaran peringatan daripada Allah bukan sahaja kepada ibu bapa kepada kerajaan yang jadi pemimpin yang mana ahli rakyat di bawahnya dah ha, dijaga dipelihara daripada kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Kita melihat hari ini betapa masalah keruntuhan institusi keluarga ini ha menjadi satu fenomena yang sangat membimbangkan kita. Seharusnya kerajaan mengambil berat isu ini terutama di bawah Kementerian Wanita yang baru Menteri yang baru seharusnya meneliti balik program-program yang telah dibuat sebelum ini untuk memastikan perancangan dan gerak kerja aktiviti dan program yang akan dilaksanakan untuk memastikan menjurus ke arah membina Penjelasan. keluarga yang sejahtera. Penjelasan. Seharusnya satu polisi dibentuk. Penjelasan. Minta maaf saya saya, kira, masa terhad banyak perkara. Oh, builah sikit. So, uh, agenda keluarga seharusnya dijadikan polisi dan aktiviti kerajaan dan dalam aktiviti program sama ada yang melibatkan program kerajaan dan ke program kemasyarakatan. Kita melihat hari ini bagaimana masalah yang berkaitan dengan pendidikan keluarga hanya di kebanyakan yang menghadiri kursus-kursus kekeluargaan kebanyakan terdiri pada ibu-ibu. Tapi di mana kaum bapa? Jadi sebab itulah kita mengharapkan supaya semua pihak memainkan peranan untuk memastikan institusi keluarga kita tetap utuh untuk sebab institusi keluarga ini menjadi unit asas yang cukup penting dalam pembentukan sebuah negara. Dalam saranan yang titah tuanku juga menyebut bagaimana untuk mencapai 30% sasaran wanita di peringkat penggub, pembuat keputusan dalam sektor korporat. Ini kita sambut baik di atas keprihatinan tuanku untuk melihat kejayaan peranan yang telah di yang dimainkan oleh wanita dalam membangunkan negara. Kita tengok dalam statistik pemantauan ekonomi Malaysia pada April 2012 menunjukkan eh, bagaimana eh, peranan eh, wanita eh, dalam sektor korporat dalam negara kita hanya dalam eh, bagaimana setakat ini hanya kita berada di tahap yang sangat rendah. Berbanding dengan negara-negara lain. Jadi sebab itulah kita mengharapkan supaya usaha dibuat oleh pihak kerajaan untuk memberi peluang, peluang kepada kaum wanita memberi sumbangan yang sama kepada pembangunan negara. Nantikan contohnya pada 27 Julai 2011, Mesyuarat Kabinet telah memutuskan untuk menambah Uh, kota 30%, mencapai 30% kota penglibatan wanita dari sektor uh, korporat se saya ingin penjelasan, sejak dia dilancarkan sampai sekarang berapakah se lantikan wanita uh, yang telah berjaya dicapai apakah latihan-latihan program-program yang telah dibuat dan sejauh mana kesedaran yang telah diberi kepada majikan sama ada di pihak agensi kerajaan ataupun swasta untuk memberi kerjasama memberi ruang kepada wanita untuk bersama-sama dalam membantu pembangunan negara. Kita bersetuju sekiranya kota tertentu diberi kepada kaum wanita. Tapi kita tidak mahu kota semata-mata, kita mahu lantikan wanita di peringkat penggubah dasar mestilah juga berdasarkan kualiti dan merit. Bukan semata-mata kota, kebab kita tidak mahu gambaran seolah-olah wanita adalah dilantik hanya semata-mata memenuhi kota tanpa menilai kualiti dan pencapaian. Tuan yang dipertua, kita melihat juga dalam saranan Tuan ku eh uh, uh, yang dipertuan Agung supaya uh, meletakkan sasaran mencapai 55% guna tenaga wanita uh, dalam tempoh lima tahun akan datang. Jadi kita mengharapkan perkara ini akan menjadi satu realiti. Statistik yang kita dapati hari ini negara kita hanya 47% sahaja penggunaan guna tenaga wanita dalam negara. Sebelum ini kita berada di tangga di tangga yang di tahap 46% Eh, sahaja dalam tempoh lebih kurang 30 tahun iaitu sejak 19 1980 lagi. Jadi kita mengharapkan dengan kenyataan yang telah disarankan oleh Maha Mulia tuanku ini supaya disambut oleh kerajaan dengan program-program yang tersusun untuk memastikan guna tenaga wanita mencapai tahap 55% sebagaimana yang menjadi sasaran. Kita lihat hari ini pencapaian wanita di IPTA dalam negara kita dan juga IPTS. Hampir 70% di kalangan pelajar-pelajar universiti adalah di kalangan wanita. Jadi amat malang sekiranya ramai tenaga wanita yang lahir daripada institusi pengajian tinggi ini tidak dimanfaatkan untuk membangunkan negara. Kalau kita tengok dalam sesiti yang berada dalam apa, penggunaan tenaga wanita di sektor pekerjaan di negara lain. Di Indonesia bagaimana pencapaian mereka 50.8% guna tenaga wanita. Di negara Thailand 70% guna tangga wanita. Di Brunei 61.2%. Di Singapura 60.2% dan kita tengok di negara maju seperti Sweden 76.7% di Denmark 76.1% di Jerman 70.8% di Jepun 62.6%. Jadi pencapaian Malaysia sekarang ini berada di tangga yang hanya di tahap 47% adalah amat rendah berbanding dengan negara-negara di sekitar ASEAN dan juga di negara-negara maju. Jadi saya harap satu tindakan yang holistik dibuat oleh pihak kementerian khususnya yang berkaitan untuk memastikan matlamat ini dicapai. Kalau kita lihat dari segi kajian, kenapa wanita begitu berkurang penglibatan dalam tenaga kerja? Banyak sebab. Huh? di antaranya mendapati dalam satu kajian yang dikeluarkan oleh Jabatan Perangkaan Malaysia 67.1% mereka tidak terlibat dalam sektor pekerjaan adalah kerana alasan keluarga. Jadi saya menyarankan kepada kerajaan supaya mewujudkan sistem sokongan untuk pekerja-pekerja wanita. Wujudkan tempat-tempat nursery, taska yang sesuai di tempat-tempat kerja sama ada di jabatan-jabatan kerajaan, begitu juga di sektor swasta. Dan kita lihat perkara ini masih belum dipraktikkan di parlimen kita pun belum ada taska, belum ada nursery. Walaupun sebahagian besar kaki tangan di parlimen ini adalah wanita. Jadi di mana kerajaan yang nampak letak keprihatinan terhadap wanita. Dan saya dapat makluman ada bilik penyusuan bayi dibuat. Tapi dalam keadaan yang tak sesuai sebagaimana klinik juga. Jadi sebab itulah saya mengharapkan supaya parlimen ini menjadi contoh Oh supaya kita menunjuk, mewujudkan tempat nursery dan taska house untuk anak pakai tangan wanita yang mempunyai anak-anak kecil supaya mereka ni boleh mem apa memberi uh, bekerja dan mereka boleh menyusukan bayi terutama bagi mereka yang mempunyai anak-anak kecil dan kajian pernah dibuat oleh pihak uh, kesihatan didapati pekerja uh, guru, apa pekerja pekerja wanita yang boleh memantau anaknya. Uh, secara berkala daripada dekat nah, dengan nursery yang berdekatan dengan, dengan tempat kerja mempunyai uh, apa kualiti produktiviti yang lebih berbanding dengan wanita yang terpaksa meninggalkan seharian anak di rumah kerana kekangan tugas dan kerja. Jadi sebab itu saya harap perkara ini dipertimbangkan dengan sebaik mungkin. Saya mencadangkan juga supaya diwujudkan sekolah vocational aliran sains rumah tangga ataupun pengurusan rumah tangga sebab kita tidak mahu kebergantungan kita kepada pembantu rumah asing. Nah kita lihat ada dalam media kita hari ini betapa mahalnya kos untuk kita mendapat pembantu rumah asing. Kalaulah nilai RM8,000 perlu dibayar. Ini belum capuh lagi gaji bermakna berapa ribu yang terpaksa ditanggung oleh majikan kalau mereka yang hanya berpendapatan 1500 sebulan macam mana mereka nak urus nak bayar gaji apa nak bayar amah ataupun pembantu rumah eh, di masa yang sama terpaksa menanggung kos dengan tol, dengan anak-anak kalau belajar universiti dengan PT, PTN dan sebagainya eh, beban hidup yang cukup tinggi jadi sebab itulah kita mengharapkan satu agensi pembantu ataupun satu uh, agensi pembantu rumah tempatan uh, sepatutnya kerajaan wujudkan untuk memastikan uh, uh, untuk mendidik ataupun melatih pembantu-pembantu rumah di kalangan rakyat tempatan. Mungkin diberi nama pengurus rumah tangga ataupun bahasa-bahasa yang lebih lunak dengan ada kemudahan KDVSP, dengan ada kemudahan pencen dan sebagainya. Supaya mereka ini boleh um, berapa, merasakan uh, tidak rasa terhina bekerja sebagai pembantu rumah. Jadi perkara ini boleh diselesaikan. Saya harap Kementerian Sumber Manusia dengan Kementerian Wanita uh, boleh membincangkan perkara ini untuk menyelesaikan untuk kita mencapai sasaran 55% guna tenaga kerja wanita pada masa akan datang. Mohon laluan. Nak bagi ya, Mat. Kolekan sah. Masa sangat terhad. Minta maaf Yang Berhormat. Ya. Eh uh, seterusnya tuan yang dipertua. Uh, saya ingin menyentuh juga tentang berkaitan dengan kebajikan para pekerja Terutama guru-guru Yang melibatkan sistem baru yang dibawa, dibawa oleh kementerian pendidikan hari ini Iaitu PBS Yang mana isu ini sangat menekan Terutama guru-guru perempuan, guru wanita Saya kata sama juga dengan lelaki Saya telah berjumpa dua kes guru yang meninggal Kerana tension, kerana terlalu tertekan dengan skim yang telah dibuat Iaitu skim PBS Ini satu realiti Sebab cik, eh, kes ini berlaku apabila eh, Bayangkan tuan-tuan eh, yang berhormat sekalian Apabila di kawasan sekolah itu berada di kawasan pendalaman yang susah Untuk mendapat apa eh, lain atau kemudahan internet Tak dapat nak mengersaikan keindataan dengan baik Maka mereka ditekan oleh pihak PPD mereka ditekan oleh pihak atas. Satu kes berlaku ni saya berjumpa dengan keluarga dan guru kawan-kawan yang terlibat. Guru ini ada penyakit darah tinggi, terpaksa berjaga tiap malam sampai pukul 4 pagi nak selesaikan masalah PBS. Akhirnya pergi ke sekolah esoknya, guru ditekan lagi. Akhirnya dia pensan, masuk hospital, mati. Nak berapa orang lagi nak mati dengan sistem dia? Eh, jadi seharusnya sistem ini dikaji balik. Eh? Jadi sekarang ini sudah hilang kemesraan Ada yang terpaksa, guru terpaksa uh, memohongi data Sebab bayangkan kalau anak-anak pelajar, anak-anak murid tak sampai ke tahap yang dikendaki Terpaksa ulang-ulang Guru mana yang nak kerja begitu teruk Sedangkan di masa yang sama mereka terpaksa menyelesaikan perkara-perkara uh, yang berkaitan jadi sebab itulah saya harapkan eh, pekat program ini dikaji balik sebab dia tidak memberi kebajikan kepada pekerja atau terutama kaki tangan guru itu sendiri. Begitu juga kebajikan kepada guru-guru wanita anda ataupun guru lelaki yang suaminya berada di Sabah Sarawak, istrinya ada di Semenanjung, ini adalah hendaklah diselesaikan dengan segera kita mendapat banyak aduan bagaimana mereka yang telah berkahwin ada anak kecil dah berkahwin 5 6 tahun tapi berpuluh kali minta tak dapat tukar saya harap kementerian pendidikan uh, memastikan pasangan-pasangan yang berkahwin ini supaya mereka dapat uh, menjaga yang sebagaimana kita nak, nak untuhkan institusi keluarga, maknanya kedudukan tempat pekerjaan guru antara suami dan isteri ini taklah diambil kira begitu juga dalam jabatan-jabatan yang lain, jadi saya harap perkara ini diselesaikan jangan menjadi satu beban kepada rakyat yang ingin berkhidmat kepada kerajaan yang seterusnya saya ingin menyentuh juga iaitu berkaitan dengan masalah umur persaraan banyak di kalangan kaki tangan awam khususnya eh, kaki tangan wanita yang merungut yang mereka lebih suka umur persaraan setakat 55 tahun bukan diwajibkan 60 tahun jadi saya harap mungkin dalam sektor tertentu pentingnya umur persaraan 60 tahun untuk uh, mereka atau terutama dalam bidang penyelidikan dan sebagainya. Tetapi dalam umur tertentu contoh saya begitu contoh. Kalau seorang guru yang terpaksa bersara umur 60 tahun, dia terpaksa panjat tangga tiga tingkat di sekolah. Bayangkan kemampuannya jadi sebab itulah saya harap perkara ini dipertimbangkan supaya uh, memberi keadilan dan kebajikan kepada pekerja sebab ini penting untuk uh, keuntuhan, uh, apa, uh, ke, keberkesanan, uh, produktiviti di dalam kaki tangan kerajaan. Saya ingin menyentuh juga berkaitan dengan keselamatan di sempadan. Kawasan saya adalah kawasan yang bersempadan. Tetapi bersempadan dengan Thailand. Tapi apa yang kita sedih ialah... Bagaimana kawalan yang begitu longgar Terutama di waktu malam Di pintu masuk memang pintu masuk ke Thailand Ditutup melalui pintu yang yang sah hanya pukul 10 malam Tetapi di kawasan pengkalan-pengkalan apa perairan sungai tak tak ada kawalan langsung pukul 3 pagi pukul tak pukul 4 pagi tidak ada kawalan langsung daripada pihak keselamatan negara kita jadi sebab itulah kita lihat penyeludupan terus berlaku, penyeludup sangat bahaya, penyeludupan senjata api, penyeludupan dadah, macam-macam berlaku. Dan yang paling menyedihkan kita ialah belia-belia. Ha? Berpergi ke negara jiran untuk Uh, pergi ke disko untuk apa minum arak dan sebagainya ini sangat membimbangkan kita dan saya harap perkara ini diambil perhatian saya dah baca kali ucap dalam parlimen supaya tindakan diambil sebab kita tidak mahu budaya negatif daripada negara jiran masuk ke dalam negara kita penyedupan perkara-perkara ha? yang haram ha? yang yang dadah dan sebagainya terus menular di kalangan belia-belia kita ya, terutamanya di kawasan ya, sempadan golongnya. Ya. Oleh itu tuan yang Pertua, saya mengharapkan eh uh, supaya kerajaan memberi perhatian yang serius terhadap apa yang saya bangkitkan termasuk juga tentang isu eh uh, pencerobohan uh, kereta-kereta daripada sempadan rotu kepada negara dalam, kepada negara kita yang telah menjejaskan pendapatan pemandu-pemandu uh, teksi tempatan. Jadi saya harap uh, semua perkara ini diambil perhatian dan ambil tindakan segera oleh pihak kerajaan. Jadi sekian dulu. Terima kasih.